بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين. نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله. wa ala alihi wa sahbihi wa man wala amma ba'du muslimin dan muslimat para pelajar para jemaah para pencinta al-quran assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh alhamdulillah pada pagi ini 11 Disember 2021 bersama dengan 6 Jumadal Ula 1443 kita dapat mulakan pengajian tafsir surah Fatir surah fatir dengan ta fatir surah yang ke-35 juzu yang ke-22 Juzuk 22 surah 35 Kita akan mula Baca ayat Ayat yang kita akan syarahkan Akan huraikan iaitu Empat ayat Satu hingga empat Dan Sebelum daripada tafsir ayat Kita kena Mula dengan uh, mukaddimah, Muqaddimah Intisari surah Muqaddimah dan intisari surah Surah Fatir ni apa yang ada isi dalam dia tu ha, Baiklah para pelajar sekalian Kita mula dengan bacaan ayat Kemudian kita pergi kepada Muqaddimah Intisari Surah Bagi jemaah yang ada tafsir pimpinan Ar-Rahman Muka Surah 939 939 اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم «الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا، جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع». يزيد في الخلق ما يشاء ان الله على كل شيء قدير ما يفتح الله للناس من رحمه فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل له من بعده وهو العزيز الحكيم يا أيها الناس اذكروا نعمة الله عليكم هل من خالق غير الله يرزقكم من السماء والأرض لا إله إلا هو فأنا تؤفكون وَإِنْ يُكَذِّبُكَ فَقَدْ كُذِّبَتْ رُسُلٌ مِّنْ قَبْلِكَ وَإِلَى اللَّهِ تُرْجَعُ الْأُمُورِ Baik, para jemaah sekalian undur satu muka 938 kita pergi kepada muqaddimah surah fatir muqaddimah intisari surah surah muqaddimah surah fatir surah ini diturunkan di makkah dia panggil surah makkiyah Surah Makkiyah mengandungi 45 ayat. Ah ha, terbalik. Yang lepas 54. Kan? Yang ni 45. 54 45. Ha. Ayat dia di bila surah makin makin hujung ni dia makin uh, pendek. 45 45 ayat dinamakan surah fatir apa makna surah fatir makna pencipta fatir samawat Allah yang menciptakan langit dan bumi kerana dalam ayat yang pertama Allah subhanahu wa ta'ala menegaskan kekuasaannya sebagai pencipta yang menjadikan sekalian makhluk menurut bentuk yang dikehendakinya Allah taala ciptakan makhluk ikut dia nak dia nak besar dia besarkan Allah nak kecil dia kecikan dibesarkan gajah dikecilkan semua contohnya langit di atas bumi di bawah dan waradat bizarik. ada riwayat menamakan surah ini dengan Fatir daripada Sayyidina Abdullah bin Abbasin radhiyallahu anhumah Satu lagi nama tak ada dalam dalam pimpinan. Tuan-tuan dan puan-puan kena tulis. Surah ini juga dikenali dengan nama Surah Al-Malaikah. Surah Al-Malaikah. Ha, Maksudnya ada ada ketikanya satu surah tu dua nama. Ia ni juga dua nama tapi masyhur yang pertama je. Masyhur dia surah Fatir. Tapi nama dia juga dengan nama surah Al-Malaikah. Summiyat bi suratil malaikah kenapa dinamakan? Li'annahu zukira fi sifatul malaikah. Kerana disebut di awal surah ini sifat malaikat walam yaqa fi suratin ukhra. Dan nama cerita malaikat macam ni tak ada lah surah lain. Surah ni je ada. Surah Fatih je sebut tentang sifat malaikat ini. Yang lain disebut malaikat tapi sifat. Ha. Kata Ibnu Ashur rahimahullah wa fi sahih al-Bukhari. Ha. dinamakan dalam sahih Bukhari dan Sunan At-Tirmizi wa fi kathirin minal masahif wa tafasir Dapat juga dalam sebahagian daripada mushaf dan juga tafsir menamakan surah Al-Malaikah la ghayru. Alhamdulillah. Hmm. Dan nama surah Malaikah ini dinukilkan daripada Imam Qatadah. Imam Tafsir dan juga Ibnu Abi Mulaikah. Ibnu Abi Mulaikah. Itu dua nama. dari sudut intisari kandungan surah ini. Ini kita baca dulu dalam pimpinan, kemudian saya kulasahkan dengan nombor angka dalam kitab yang saya baca ini. Kitab Muharrar. Tuan-tuan tengok tafsir pimpinan. Intisari kandungan surah ini. Pada mulanya ditegaskan kekuasaan Allah Azza wa Jalla menciptakan sekalian makhluknya dan menegaskan bahawa apa jua jenis rahmat yang diberikannya kepada umat manusia maka tidak ada sesuatu pun yang dapat menahannya dan demikian pula sebaliknya kemudian diperingatkan umat manusia supaya janganlah mereka diperdayakan oleh kemewahan hidup dunia dan janganlah pula mereka diperdayakan oleh syaitan yang menjadi musuh dan mesti dijauhi tipu dayanya setelah diterangkan bahawa tidaklah sama orang yang buta dengan orang yang celik dan gelap gelita dengan cahaya yang terang benderang serta suasana yang teduh dengan yang kencang panasnya lalu ditegaskan bahawa tidaklah sama orang yang hidup hatinya dengan iman dengan orang yang mati hatinya disebabkan sikapnya tetap berdegil di dalam kekufuran Kemudian Allah Taala menerangkan bahawa Allah jadikan al-Quran itu diwarisi oleh orang-orang yang dipilihnya dari kalangan hamba-hambanya. Maka di antara mereka ada yang berlaku zalim pada dirinya sendiri dengan tidak mengendahkan ajaran al-Quran. Dan di antaranya ada yang bersikap sederhana. Dan di antaranya pula ada yang mendahului orang lain dalam berbuat kebajikan dengan izin Allah. Setelah itu dikemukakan satu persatu pertanyaan yang berupa amaran kepada golongan yang masih berdegil dalam keingkaran dan kekufarannya. Bukankah mereka pernah mengembara di muka bumi dan menyaksikan bagaimana kesudahan kaum-kaum kafir yang telah lalu zamannya. Surah ini diakhiri dengan menegaskan bahawa Kalaulah Allah subhanahu wa ta'ala mengirakan kesalahan manusia Serta menyaksakan mereka terus disebabkan amal-amal jahat yang mereka telah kerjakan Tentulah ia tidak membiarkan tinggal di muka bumi sesuatu makhluk pun Akan tetapi Allah tidak terus berbuat demikian Bahkan Allah memberi tempoh kepada mereka hingga ke suatu masa yang tertentu supaya orang-orang yang ingkar itu kembali insaf dan bertaubat dan orang-orang yang degil akan bertambah azabnya kemudian apabila sampai tempoh mereka maka Allah akan membalas masing-masing dengan adilnya kerana sesungguhnya Allah sentiasa melihat dan mengetahui akan keadaan sekalian hamba-Nya tamatlah petikan kita dalam surat mukaddimah dalam kitab pimpinan. Sekarang ini kita ambil dalam tafsir Al-Muharrar. Maqasidus surah. Objektif surah ni apa dia? Yang pertama. Isbat wahdaniyatillah. Nak mengisbat menetapkan keesaan Allah Azza wa Jalla dengan cara at-tazkir memperingatkan nikmat Allah yang banyak di atas di atas alam ini. Jadi kita kena ingatlah. Kan Allah kata peringatkan nikmat supaya kamu ingat al-mun'im, siapa yang beri nikmat itu. Yang kedua isbatu qudratillahil kamilah. Nak mengisbatkan kuasa kudrat Allah Taala yang sempurna. Di antara kudrak kuasa Allah Ta'ala itu Membangkitkan hambanya Makhluknya selepas daripada mati Yang ketiga Isbatu sidqir rasul Sallallahu alaihi wasallam Mengisbatkan benarnya Rasul Sallallahu alaihi wasallam nah, Ini tiga Dia panggil objektif surah Adapun isu yang dibangkitkan, yang disebut dalam surah ini, ada 16. Mauduat surah ada 16 perkara. Ha, jadi, para pelajar, ini boleh tulis sebab saya akan letak nombor mudah sikit daripada yang pimpinan tadi. Yang pertama, iftitah surah bihamdillah ta'ala. Allah Ta'ala mulai surah ini dengan puji dia. Alhamdulillah. Dan, Allah Ta'ala menjadikan langit dan bumi. Menjadikan malaikat sebagai rusul, utusan dia di antara Allah dengan makhluk makhluk di bumi. Ada yang bawa wahyu, ada yang bawa macam-macam. Dan juga Allah Ta'ala menetapkan kuasa mereka ke atas siap sesuatu. Menetapkan kuasa dia, kudratihi di atas semua perkara, duduk di bawah kuasa Allah Azza wa Jalla. Yang kedua, zikru ba'dhi mazahir qudratillah. Menyebut sebahagian daripada tanda-tanda kekuasaan Allah Azza wa Jalla pada makhluk-makhluk dia dan juga nikmat-nikmat ke atas hamba dia. Nak tengok kuasa Allah kita tengok ke makhluk ini. Macam mana Allah Taala boleh buat besar perjalanan yang sangat teratur. Kita atur jalan raya pun banyak yang eksiden. Allah atur perjalanan cakrawala perjalanan atas dunia ni tak ada apa yang untuk eksiden. Kan? Itu gerhana, gerhana itu saja nak kuasa awak supaya jauh mudah sedar. Kuasa Allah Azza wa Jalla itu mampu buat segala-galanya. Yang ketiga tasliyatun nabi sallallahu alaihi wasallam. Mensabarkan nabi Menenangkan Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam dengan menyebut kisah nabi-nabi yang terdahulu bahwa bukan kau yang kena Muhammad orang lain sudah pun melalui jalan ini jalan ujian yang keempat tahzir amaran peringatan daripada godaan dunia dan jangan terpedaya dengan tipu daya syaitan dengan was-was syaitan yang kelima bayanu jazail mukmini, banyak menjelaskan balasan bagi orang mukmin syurga dan balasan orang kafir neraka. Yang keenam Allah Taala ungkit nikmat dia dengan dihantarnya angin. Turunnya hujan. Menghidupkan bumi yang sudah kering kontang, bumi yang mati, bumi kering kontang. Ini semua dalil-dalil kepada kebangkitan semula dan perhimpunan manusia di mahsyar yang ketujuh bayanu atwari khalkil insan menjelaskan peringkat kejadian manusia daripada air maning darah, sekitar daging jadi baby besar, tua, mati dan juga tanda kekuasaan Allah Ta'ala dan nikmat dia di lautan dan di sungai benda air, dalam air yang kelapan zikru iftiqaril khalqi menyebut tentang manusia seluruhnya berhajat kepada pertolongan Allah berhajat kepada rezeki yang Allah beri dan Allah Taala tidak perlu kepada makhluk. Habis hak kita ibadat ni ibadat untuk kita bukan untuk Allah. Yang kesembilan takrir menetapkan bahawa setiap orang tidak akan menanggung dosa orang lain secara peribadi. Dan, tapi dosa bersebab ada kaitan. pada asalnya setiap orang dosa dia, dosa dia. Ha, tapi kalau dosa bersebab, dia ada, dia connect, dia ada. Dan orang-orang ha, yang melaksanakan nazar, Iaitulah orang yang takut dan taat kepada Allah Azza Wajalla. Dia bernazar. Yang ke-10 Allah Taala buat bandingan orang kafir dengan orang mukmin. Bagi orang jahil dengan orang alim, bandingan gelap dengan dengan cerah, malam dengan siang. Yang ke-11 wa taqriru wazifatin nabi menetapkan tugasan nabi sallallahu alaihi wasallam. Apakah tugas nabi? di atas dunia ini menyampaikan mendidik mengasuh yang kedua belah ad-da'watu ila nazari fil kaun seruan supaya tengok kepada apa yang berlaku di alam ini Allah Taala keluarkan hujan air yang sama tapi keluar buah-buahan yang berbeza pokok sebelah sama sebelah yang rambutan yang manggis tak sama Tengok pada bukit-bukit bagaimana macam-macam warna bukit ada. Tengok pada manusia juga berbeza-beza watak dan juga rupa. Allahu Akbar. Kita tengok manusia. Ada manusia yang celaka, ada manusia yang takut pada Tuhan. Di antara orang yang takut pada Allah, iaitu al-ulama. Innama yakshallah min ibadihi al-ulama. Yang ketiga belas, Bayanu fadil ladina yatluna al-Quran Menjelaskan kelebihan orang baca Quran Mendirikan salat Dan memberi nafkah derma secara sembunyi dan juga secara terang-terangan Yang ke-14 takrir menetapkan bahawa Kitab Quran ini turun daripada Allah Azza wa Jalla Secara benar membenarkan kita-kita yang terdahulu dan Allah Ta'ala anugerahkan kepahaman, kehafalan, bacaan Quran ini kepada orang yang dikendakinya. Ada orang yang boleh baca Quran saja, ada orang baca dan faham, ada orang boleh hafal Quran, macam-macam ada. Allahu Akbar. Yang kelima belas, Al-Hadis An-Jahalatil Mushrikin. Allah cerita kepada kita tentang kebodohan puak-puak kafir yang menyembah makhluk-makhluk lain daripada Allah Azza wa Jalla yang terakhir yang ke-16 khutimatis surah ditamatkan diakhiri khatam surah ini bi bayani rahsaati rahmatillah dengan menjelaskan luahnya rahmat Allah Azza wa Jalla kepada manusia itu 16 poin isu yang disebut oleh Allah Ta'ala dalam surah Fatir. Surahnya pendek je. 45 ayat. Tapi dia punya poin yang ada 16. Itu 16 tu secara umum. Kalau kita perincikan lagi, naik 20 tu. tapi biarlah saya baca ikut apa yang tertulis dalam kitab ini. kalau tidak panjang, yang sudah panjang Memanjangkan yang sudah panjang Baiklah para pelajar sekalian Kita masuk kepada tafsir ayat secara ringkasnya. Kemudian kita bagi kepada beberapa fawaid Yang sempat kita kutip Dalam siri ini InsyaAllah Tengok kepada Quran ayat Muka surat Tafsir pimpinan edisi jawi 939 Suratu Fatir Surah yang ke-35 diturunkan di Makkah 45 ayat Bismillahirrahmanirrahim Dengan nama Allah Maha yang Maha Pemurah lagi Maha Mengasihani Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardh segala puji tertentu bagi Allah yang menciptakan langit dan bumi. Jadi Allah Ta'ala mula sebut kekuasaan dia menciptakan hak paling besar sekali. Langit, bumi. Hak kita nampak. Hak kita duduk atas dia. Jadi Alhamdulillah Al Pujian yang sepenuhnya. Pujian yang cukup sempurna yang sabit yang khas tertentu bagi Allah yang esa. Siapa dia Allah yang telah menciptakan langit dengan bumi. Jadi puak-puakmu ni kalau nak mengaku ada tuhan lain, tunjuk tuhanmu cipta apa? Kalau orang buat dia ukir-ukir-ukir, kamu yang diletak satu tempat pakat dipuja, apa yang peliknya? Apa yang yang menariknya patut dia sembah kamu? kamu yang jadikan dia ni dia kamu sembah dia pula air terbalik fatiri <tiri> ay ala ghairi misalin sabiq maknanya Allah Taala ciptakan langit dengan bumi segala makhluk ni tanpa contoh tidak ambil daripada mana-mana lukisan orang dulu tak ada Allah Taala yang mencipta dengan ilmu dia dengan hikmah yang ada baik satu langit dengan bumi sudah ja'ilil malaikati rusula Allah yang menjadikan malaikat itu sebagai utusan utusan uli ajnihatin masna wasula sawarba Malaikat ini bersayap dia ada sayap dua sayap ada yang tiga, ada yang empat. Ha, itu, itu kejadian malaikat. A'i ja'ili al-malaikah. Tugas malaikatnya apa dia? Rusulan. Menjadi utusan Allah. Perantara di antara Allah dengan mana-mana makhluk yang dikendakinya. Untuk menyampaikan arahan-arahan agama ataupun melaksanakan tugas-tugas yang ditetapkan menurunkan hujan meng, apa saja itu kerja menurunkan azab ke atas kaum yang derhaka itu kerja malaikat uli ajnihatin malaikat ni ada sayap sebab apa masayak dia besar kenapa sebab kerja dia turun naik langit dengan bumi Langit naik duduk dia duduk langit Dia punya markas Pentadbiran malaikat duduk di langit Tapi dia turun je Pagi ni turun Pagi ni naik Kerja dia turun naik turun naik Sayak dia gagah sekali Sekali dia pusing sayak dia Sekejap Dia naik dari bumi ke langit ada di kalangan malaikat yang dua sayap, ada yang tiga, ada yang empat. Ha, tengok kekuatan yang diperlukan. Ada malaikat yang empat sayap dia. Macam kita lah juga. Kan? Macam kita lah juga. Kita hari ni kapal terbang yang ada Ada yang dia punya Boeing, berapa dia punya uh, Engine Kita buat buat banding yang simple ya banding yang mudah. Allahu Akbar Kata di Abu Hayyan Al-Zahir Yang Zahirnya Annal Malakal Wahid Satu Malaikat Kita nak kata seorang, dia tidak orang Dia Malaikat Ada jenis Malaikat Dua sayap, ada yang tiga, ada yang empat Ada yang kata lebih lagi Mana dalil Terdapat dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam Anna li Jibril Jibril ada 600 sayap Ah, besar Anna li Jibril Sitta mi'ah 600 sayap Minha isnan Dua sayap dia tu Ya belogu bihim al masyriqa ilal maghrib Timur ke barat Ush, Allahu Akbar jadi ada malaikatnya dua sayap, ada tiga sayap. Jibril ada enam ratus sayap. Sebab Jibril ni kerja dia bawa wahyu. Maka dia punya besar. Ha, bawa dia pun besar. Ada juga ulama kata, ulama lain pula. Tadi Abu Hayyan berhenti setakat tu. Ada kata, Adadul ajniha mutaghajir. Ha, dia dia tengok keadaan. Ada kalanya dia pakai dua sayap. Ya. Berkali dia nak terbang biasa. Ada waktu malaikat ni dia nak pergi jauh. Pak sayap naik. Wallahu alam. Yang pentingnya kaifiyatu <tuhat> hadhihi al-ajniha la na'lamuha. Na Ulama kata cara Tuhan nak pasang sayap kau malaikat ni benda kita tak nampak. Kita pun tak tengok. Kita yakin 100% malaikat bersayap melalui Al-Qur'an dan juga Sunnah Nabi SAW. Peraika-peraika hadis palsu tak payah susah payah. Giduk ha, reka hadis-hadis, nak tafsir Al-Qur'an dengan hadis palsu, jangan. Allahu Akbar. Dalam khutbah semalam, penuh khutbah kata, seorang perika hadis palsu ni, hadis tafsir. Dia kata, aku telah reka empat ribu hadis untuk kamu. Nak pesongkan orang daripada Al-Qur'an. Nauzubillah. Allah tengok ayat Quran yazidu fil khalqi ma yasha dan Allah menambah pada bentuk kejadian makhluk yang diciptakannya apa jua yang dikehendakinya ketua anak anak ada empat sayap ada enam ratus sayap Jibril nah nak kata apa ay yazidu fil khalqi Allah Taala nak tambah apa banyak tambahlah itu itu kehendak dia bima yasha bihasabi ma taqdhi hikmah mengikut hikmat yang Allah Taala nak hmm jadi ada malaikat yang lebih Sayak dia ada yang biasa ada yang banyak sampai 600 ratus hmm ada yang besar ada yang biasa nak kata apa ha, tengok dalam hadis Bukhari dan Muslim Nabi bersabda na, anna Rasulullah ra'a Jibril. Nabi kita tengok Jibril pada malam Isra. Walahu sittu mi'ati janah. Ini dalam Bukhari dan Muslim. Ada itu sahih. 600 sayap. Allahu akbar. Besar. Inna Allah ala kulli shay'in qadir. Inna Allah ala kulli syai'in qadir sesungguhnya Allah amat berkuasa atas tiap-tiap sesuatu Bagi Tuhan besar ke malaikat besar ke cakrawala besar ke langit ngebumi di bawah kuasa Allah azza wajalla kun fayakun Allahu akbar baik para pelajar sekalian Tamaklah kita ayat yang pertama kita pergi kepada ayat yang kedua. Ma min rahmah Apa jua jenis rahmat yang dibukakan oleh Allah kepada manusia, maka tidak ada suatu pun yang dapat menahannya. Mana hak bagi Tuhan nak bagi, tak ada siapa boleh tahan. Tak ada siapa boleh sekat. itu dia panggil mayaf Ay mah iaftah Allah linna min rahmah. Tuhan nak bagi rezeki pada orang ni. Tuhan nak bagi rezeki. Rezeki sungguh, rezeki duit, rezeki pangkat, rezeki kedudukan, rezeki ilmu, tak apa siapa boleh sekat. Tak boleh sekat. Wa ma yumsik fala mursilalahu min ba'dih. Dan apa jua yang ditahan oleh Allah, Tuhan tak bagi, maka tidak ada sesuatu pun yang dapat melepaskannya sesudah itu. Tak ada siapa boleh lepaskan. Tuhan kata aku tak bagi orang ni tak usah cakap. Dalam hidup kita ni kita telah melalui peristiwa ini. Ada perkara yang kita minta dapat. Ada perkara yang kita minta tak dapat. Tak boleh kita mengamuk, kita susah hati sebab apa? Dah tak dapat nak no? macam mana? Tak kena Allah Ta'ala kita tak dapat benda tu. Tak dapat, sabarlah. Ah. Maknanya tak ada siapa yang mampu nak beri. Tak ada. Sebab apa? Allah Ta'ala tamatkan surah ayat ini dengan sifat. وَهُوَ Azizul Hakim dan ingatlah, dialah sahaja yang maha berkuasa. Lagi amat bijaksana. Wahual <tuh> azizul qadr. Besar dia punya kuasa dia. Al-Ghalib, Al-Qahir yang mem, apa ni, menguasai atas segala sesuatu. Dan Allah Ta'ala bersifat dengan Hakim. Apa makna Hakim? Apa makna Hakim? Bijaksana. Maksudnya kalau kita tahu apa yang Tuhan buat itu, yang Tuhan buat itu, di, di bawah kebijaksanaan Allah Azza wa Jalla. Jangan duduk. Jangan duduk apa? Jangan duduk bantah, marah, mengamuk, sabar. Sentiasa berdoa kepada Allah Taala minta yang terbaik. Hmm. Dalam bahasa, dalam perkara ini senang kita cakap orang Arab senang. Dia kata apa? Al khairu makhtarahu Allah. Yang terbaiknya apa yang Tuhan pilih untukmu. Mu minta je. Mu nak apa-apa Allah akan tengok apa yang sesuai untuk kamu. Apa yang sesuai untuk kamu, Allah Ta'ala bagi. Alhamdulillah. Kita berpindah kepada ayat yang ketiga. Ya ayyuhan nasudkuru ni'matallahi alaikum. Wahai manusia, kenangkanlah nikmat Allah Ta'ala yang telah dikurniakannya kepada kamu. Hai, hey, kita ni. Kalau kita hitung nikmat Allah Taala barulah kita terasa kerdilnya kita. Rahmatnya Allah Taala Kepada pada kita banyak sekali nikmat yang diberikan. Tuan-tuan dan puan-puan, hitunglah nikmat mana sekali. Kalau malah pergi jauh senang je. Ha. Nikmat daripada hujung rambut sampai hujung kaki, atas diri kita ya. Tak usah pergi jauh. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Tuhan -tuh tanya, dalam diri kamu mu tak tengok? Tengoklah diri kamu tu. Tengok orang, tengok besar-besar langit bumi jauh. Tengok kita sendiri. Berapa banyak Tuhan bagi. Bermula daripada mata. Berapa harga mata. Telinga. Berapa harga telinga. Ha. Sekali mata tak nampak berselapuk. Sekali kita pergi buat lesik. Berapa dia punya harga. Puluh ribu. Ni. Tukar dia punya selapuk ni. Sepuluh ha. ribu. Allahu Akbar. Ha. Beli cermin mata berapa? Ada yang harga ribu-ribu cermin mata. Sebab anak suruh nampak. Ish, Masya Allah. Pergi ke telinga pula. Pergi. Hmm. Tak habislah kalau kita nak hitung ni'ma Allah Ta'ala yang banyak ini. Tapi kena ingat lah. Kalau tak ingat tu yang jadi sombong, jadi takabur. Oh, kalau tak kata jadi meto, jadi agah. Keh, ha. ni, eh, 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 tak ingat ni'ma Allah Ta'ala. Dia ingat apa yang dia ada tu, dia yang bagi. Jadi jangan. Hmm. Allahu Akbar. Maknanya Allah Taala sebut uzkuru nikmatallahi alaikum. Secara umum Tuhan kata ingat nikmat aku kat atas kamu. Cari dia ya, nikmat apa pun. Maka <tuh> <tuh> hal min khaliqin ghairullah yarzuqukum minas sama'i wal ard. <tuh> Tidak ada sama sekali yang menjadikan sesuatu selain daripada Allah kuasa dia tak ada tukang buat rumah itu tukang buat je tapi kuasa Allah Azza wa Jalla Allah yang memberi rezeki kepada kamu dari langit dan juga dari bumi dari langit turun hujan turun macam-macam dari bumi juga keluar tanaman keluar buah-buahan banyak La Tiada Tuhan yang berhak disembah, dipuja dan dipuji Melainkan Allah Fa'anna tu'fakun Maka mengapa kamu rela dipalingkan dari menyembah Allah ha, nah, Ini ayat ni mula nak sentap dia panggil ni Ingatkan dalam mukaddimah tadi Di antara isu dianya Allah Ta'ala akan tegur Tanya Aku bagi rahmat bagi nikmat kenapa kamu tingkat macam kita juga kita buat baik dengan orang tiba-tiba dia puji orang lain pening kepala kita ai aku yang buat baik engkau yang lari kenapa ha, jadi kan kepeningan itu Okey, orang lain bagi nikmat, kita pergi puji orang lain. Marah tak marah? Marahlah dia. Kita dengan Allah Azza wa Jalla ni, Tuhan bagi nikmat, hamba dia derhaka, Tuhan bagi makan juga itulah Allah Taala bersifat dengan rahman rahim. Eh hey, kalau makhluk lain tak pagi dah, Tuhan kata makan makan makan. Lagi deraka, lagi besar dia punya makan besar. Makan besar kata dia panggil. Allahu akbar. Ayat yang terakhir Wa ayyukazzibuka faqad kuzzibat rusulum min qablik. Dan jika mereka mendustakanmu wahai Muhammad sallallahu alaihi wasallam maka yang demikian tidaklah menjadi hal tak pelik kerana sesungguhnya Rasul-Rasul yang terdahulu sebelummu telah juga didustakan oleh kaum masing-masing. Nah, ini ayat ini nak menenangkan hati Nabi. Sallallahu alaihi wasallam bukan Nabi seorang yang kena Nabi dulu sudah melalui proses berdepan dengan kaumnya yang kerah kepala yang tak kerti bahasa ni wa ilallahi turja'ul umur. Dan ingatlah kepada Allah jualah dikembalikan segala urusan. Nah, urusan apa? Kata di para ulama tafsir an al an umur al ibad semua urusan manusia ni kembali kepada Allah di akhirat. Satu. Maknanya semua kita ni akan kembali kepada Allah Maka di sanalah kita akan dihitung Akan dihisap Akan ditanya Akan dipersoalkan segala perkara yang kita lakukan atas dunia Itu yang pertama Yang kedua Wa ilallahi turja'ul umur Ya'ni fil jazai Balasan dia pahala ke azab Na'udzubillah Yang ketiga Kata Ibn Jari wa ila allahi umur ila allahi marji' kepada Allah Taala lah segala urusan kita ha, jangan duduk minta dengan orang lain dalam beragama ni kepada Allah lah urusan maknanya kita nak halal haram ni kembali kepada Allah jangan reka hukum hakam sendiri Allah Taala yang menetapkan benda tu halal benda ni haram yang ni baik yang ni buruk yang ni boleh pahala, yang ni boleh boleh bala. Dia dua ya, pahala balawan dia bala. Ha, ni kita tak tahannya kita sendiri budak berani reka-reka reka-reka pahala. Siapa dia buat ni dapat ni. Mana kau dapat? Kasyaf. Eish. Itu semua rekaan-rekaan yang dibuat oleh orang-orang yang berani berani merempuh batasan yang telah Allah Taala bataskan. Dan juga merempuh langgar SOP yang ditetapkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam bab dosa pahala ni yang menetapkan siapa? Yang menetapkan siapa? Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dengan uh, wahyu daripada Allah. Tiba-tiba ada lagi hamba Allah di akhir zaman ni nak menetapkan buat ni buat ni buat ni. Kita kata jangan. Dalam urusan dunia, dalam urusan makan minum boleh jangan ya, nak buat. Nasi mandi, ni dia punya menu. Dia punya apa ni repah ratus dia. Nak nasi lemak ni dia. Nak nasi dagang ni buatlah. Tapi dalam agama tidak. Agama ini kita kena kembali kepada Allah dengan Rasulnya sallallahu alaihi wasallam. Baiklah para pelajar, saya tafsir cara ringkas saja. Kalau nak panjang boleh je tafsir ni tapi untuk kita fahami maksud ayat itu sudah sudah cukup. Alhamdulillah. Sekarang kita pindah kepada Al-Fawaid Al-Ilmiyah wa lataif Kita korek Mari 10 Faedah Dari sudut Faedah ilmiah Dan juga Faedah pendidikan Dan juga Kesenian Kehalusan Susunan Al-Quran itu Para pelajar sekalian Kita mula dengan Ayat yang pertama al Alhamdulillahi fatiris samawati wal ardh. Nah, ini kita dah hitung dulu. Kan surah Fatih di antara surah yang dimula dengan alhamdulillah. Kan berapa surah ada dalam Quran? Surah yang dimula dengan alhamdulillah. Jadi ulama tafsir ini tak cakap dah sini sebab kita bincang panjang dalam dalam sabak dulu. Ayat ini Allah Subhanahu Wa Ta'ala puji dia sendiri. Allah puji dirinya Zat dia yang maha sempurna Yang maha agung Dialah yang menciptakan langit dengan bumi Bila kata kita ni Kalau tak nak cakap panjang Kita sebut yang besar cukup Sebut langit dengan bumi Termasuklah semua isi dia Yang di langit tu isi dia Malaikatnya apa benda Cakrawala Yang di bumi bukit bukau manusia Ah, Mudah ya Cakap yang besar Sebab itulah kata di ahli falsafah kullu shay'in fi jawfil farad kan ini pasti ya benda tu duduk dalam benda hok hok ho, ho, kosong tadi nah, maknanya uh, alangi isi dia ada bumi isi dia tak macam cakap banyak tapi kalau kata Allah Taala yang menciptakan malaikat Allah Taala yang menciptakan uh, bintang Allah Taala menciptakan ciptakan uh, Panjang matahari panjanglah pula langit dengan bumi mana belah atas belah bawah habis nah, jadi ada kalanya kita nak nak, tarik, nak, bagi tahu benda besar cakap benda besar aja yang kecil termasuk dalam tu belaka yang kecil termasuk di bawah dia yang kedua ismul malaikah wal malak bila kata malaikah dan juga malak yang kata malik kalau kata malikun jadi raja malak jadi malaikat Bahasa Arab ni mudah ya tuan-tuan Tukar baris tak Jauh lalu jarak dia Malakun Maknanya Mereka Malikun jadi raja Malak bila kata ismu al-malaikah Nama kepada malaikah itu Dia kata al-malaku minal alukah Perkataan malak ambil daripada alukah Wahya ar-risalah Ar-risalah mana utusan ha, Kalau kata malaikat dan mala itu Maknanya itu adalah utusan Allah ha, Makna dia sendiri itu utusan Ja'ilil malaikah Rusulan Allah Ta'ala sebut dalam ayat ini Allah jadikan malaikat itu sebagai rusul Sebagai utusan dia Perantara Di antara Allah dengan makhluk-makhluk dia yang lain Jadi kerja malaikat ni untuk melaksanakan arahan Allah Azza wa Jalla dalam pentadbiran langitnya dengan bominya dan Allah Taala juga lantik malaikat sebagai utusan membawa wahyu kepada nabi-nabi. Itulah kerja malaikat. Ha, setiap malaikat tu ada jawatan dia sendiri. Kita belajar kan dalam fardhu ain Jibril menurunkan wahyu. Ha, Mikail Israfil, uh, Malakul Maut, Malakul Maut tu yang masyhurnya Israel. Uh, tapi riwayat kata Israel itu tidak ada riwayat yang sana yang yang jelas, eh, yang sahih menamakan dia itu sebagai Israel. Yang adanya Malakul Maut. Tapi ulama kata bolehlah nak nama dia Israel juga namalah Sebab ada juga riwayat-riwayat tu. Hmm. Yang ketiga. Ja'ilil malaikati rusulan uli ajnihatin. Ulama kata apa ni? Isbat annal malaikata ajsam. Malaikat itu berjisim. Bukan sekadar ruh saja. Ruh tak ada jisim. Tak, mereka berjisim. Sebab tu Nabi boleh tengok. Boleh tengok malaikat. Tengok tadi. Nabi tengok malaikat Jibreel berapa kali dengan rupa yang asli tengok di malam miraj dan dia tengok juga di Mekah nampak malaikat rupa asli 600 sayap Allahu akbar itu malaikat malaikat ni berjisim dan perwatakan dia sangat taat kepada perintah Allah azza wajalla dalam surah Al tahrim ayat 6 Allah kata la ya'suna Allah ma amaruhum wa yaf'aluna ma yu'marun. Taat tak pernah derhaka kepada Allah Taala. Hmm. Dan kenapa malaikat itu banyak sayap? Kenapa dia sebut uli ajnihatin? Kenapa banyak sayap? Ha? Dia kata isyaratun ila surati tanakulil malaikat. Isyarat bahawa malaikat ni cepat dia punya pergerakan. Sep. Sekali dia buka saya, sep. Apa hal langit. Haa, dia kata apa? ajnihatihim. <tuh> Kuatnya sayap dia tu laju sekali. Sebab itulah Allah Ta'ala tak sebut malaikat yang ada kepala. <tuh> dia tak kata tak? Ja'ilil malaikati uli raksin. Ada kepala. Allah Ta'ala juga <tuh> uli ajnihatin. Sebab apa? Sebab kekuatan malaikat tu duduk di sayap dia kelajuan dia tu. Laju. Eh, awan ni, kita bawa air satu baldi pun beteh. Eh. Oh, kelajar kata beteh eh, ni maknanya tak larat lah. Nah. letih bawa satu baldi, dua baldi ni. Bagaimana malaikat yang jaga awan yang begitu besar, berapa tan, berapa juta tan yang dibawa. Satu-satu awan yang bawa kandungan air tu. Oi, malaikat. Mana dia kuat dia tu, jaga dia. Haa. Yang keempat Yazidu fil khalqi ma yasha Allah tambahkan kepada makhluk dia apa yang dia kehendaki kata di ulama anna Allah taala faddala al Allah taala lebihkan setiap makhluk tu ke atas yang lain ada yang lebih ada yang kurang ha, itu biasa dah malaikat pun ada yang lebih jibril ketua dia ada yang biasa ada malaikat empat sayap ada malaikat 600 sayap ada yang dua sayap berbeza-beza. Manusia sama juga. Ada orang yang besar, ada yang kecil, ada gagah, ada lemah, ada yang ingatan kuat, ada yang lupa kuat, macam-macam. Eh, kita kita kawan. Belajar sekali, sekolah sekali, tapi waktu peperiksaan dia yang dapat A, kita dapat C. Nah, tak sama manusia pun. Ahli ibadat, orang ni kuat solat sunat projek mega tak pernah tinggal yang seorang lagi bermeg aduh akbar jarang-jarang jumpa dia solat sunat nak kata apa baik yang kelima ya ayuhan nasuzkuru ni'matallahi alaikum ingat nikmat Allah taala ke atas kamu Wusifatin ni'matu bi alaikum nikmat ke atas kamu tuan tak kata kepada kamu ke atasmu sebab apa dia guna ke atas al-maqsud minat tadhakkur nak suruh mu ingat mu hidup ni nikmat Allah taala anugerahkan ke atas kamu ha bila kita ingat ya tarattabu alihish shukru supaya kamu syukur kalau setakat ingat saja tak syukur tak ada faedah juga ingat syukur ha, macam kita juga kalau kita tolong orang ada kita tanya eh, ingatkah Awak ingat ke saya? Ingat. Tapi buat tak peduli. Apa beda? Dia ingat kawan itu tolong awak, hormatlah kat dia. Ha, itu maksud. Mu ingat Allah Taala bagi nikmat pada kamu, ingat. Habis solat sunat lupa juga. Ibadat terlupa juga. Kita kata ingat buat apa macam tu? Ingat tak ingat dia panggil. Ingat lupa lah. Allahu Akbar. Yang keenam masa ayat yang sama. Ya ayyuhan nasukuru nikmat Allah. Pentingnya mengingati nikmat. Karena itu Allah mula dengan ya ayyuhan nas, eh hey manusia. Lanma suddira binida. Mana-mana ayat yang Allah Taala mula dengan ya, seruan menunjukkan pentingnya apa yang diseru dia. Ya ayyuhan nas. Uzkuru nikmat Allah hai manusia. Sebab apa dia guna manusia sini? Dia tak guna ya ayyuhallazina amanu. Sebab semua yang kafir, yang beriman, yang yang berimannya, yang kafirnya, yang baiknya, jahatnya semua tu hidup di bawah nikmat Allah Taala. Memguna ingat. Mudah-mudahan mereka insaf. Sebab itu dalam Quran ni para pelajar kalau suruhan umum Allah guna ya ayyuhan nas. Ha nah, ingat ni. Kalau seruan umum dimula dengan ya ayyuhan nas kalau suruhan khas hukum tegahan larangan Allah mula ya ayyuhan lazina amanu eh orang beriman aqimussalah. salah sebab apa? sebab orang berimannya dengan kata suruh buat kapi suruh buat apa dia kata aku man kawan mana aku percaya nah, tapi apabila Allah nak suruh berfikir dia guna ya ayuhan nas eh manusia ingat Biar mereka berfikir Mereka masuk Islam Bagi kita orang-orang Sudah beriman Memantapkan kekuatan jiwa kita Untuk mendekatkan diri kepada Allah Azza wa Jalla Ya Ayyuhannas Termasuk semua kapi Islam Kena Apa ni Kena dengar belakang Yang ketujuh Wa ayyu Oh, yang Yudas buka ayat terakhir itu. Kalau mereka dustam, Hey Rasul, ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ayat ini bayar nujunayatillahi. Ayat ini menyatakan bagaimana Allah memberi perhatian besar menjaga Nabi sallallahu alaihi wasallam. Bila Nabi susah hati dengan sebab pembohongan, pendustaan kaum dia. Tuhan kata Muhammad faqad kuzibat rusulum Mim qablik. Jangan susah hati. Rasul-rasul belum umum, sudah pun melalui proses Trabulasi, mehnah, ujian ini sudah mereka lalu. Jadi kamu juga akan lalu jalan yang sama. Jangan di, jangan di apa ni, jangan susah hati lah. Allahu Akbar. Yang ke, berapa ada kita? Yang ke-8, ما يفتح الله للناس من رحمة فلا ممسك لها وما يمسك فلا مرسل معني حق Tuhan nak bagi tak ada siapa boleh sekat yang mana Tuhan tak nak bagi tak ada siapa boleh bagi para pelajar tanda zakarallahu taala fi hadhil ayat ayat ini Allah taala sebut infirad ketunggalan Allah taala dalam mentadbir memberi dan menyekat. Tak ada siapa boleh boleh lawan. Ah, Tuhan tak bagi, aku minta dengan orang lain. Hei. Cakap mana ada minta dengan orang lain. Siapa yang siapa yang kau nak minta? Siapa yang boleh beri? jawapannya tak ada apa boleh beri. Allah. Jadi oleh kerana Allah Taala kuasa penuh, maka menjadi kewajipan kepada kita berlindung diri kepada minta perlindungan dengan Allah dan memohonlah hajat kita kepada Allah yang ke-10 eh maaf yang ke-9 ayat ya ayuhan naszukuru Allah, eh manusia ingatlah nikmat Allah taala amrun bizikri nikmatihi Allah taala arahkan sekali lagi ayat ini supaya ingat nikmat untuk apa supaya kamu bersyukur Wahwa qaidul mawjud wa saydul ma'dum al mafqud ini kata ulama syukur itu menjaga yang sudah ada saydun menarik yang belum ada ini pentingnya sifat syukur tulis tuan-tuan syukur menjaga nikmat yang sudah ada yang sedia ada dan syukur juga menarik nikmat yang belum ada la in syakartum la azidannakum. Kalau kamu syukur aku tambah. Tak syukur ada geng-geng kafir tak syukur pun besar juga kepala tapi itu untuk sementara. Sementara atas dunia ni. Lepas pada ni habislah dia. Nak gimana? Akhir ayat yang kita baca para pelajar sekalian ayat yang keempat wa ilallahi turjaul umur dan kepada Allah jualah dikembalikan segala urusan. Ayat ini menegaskan kepada kita jangan ada manusia menyandarkan rezeki itu kepada dia. Jangan. Apa yang aku pandai ini daripada kebijaksanaan saya Lala. Anak dia cerdik. Oh, ini saya punya otaklah ni genius. Kami berdua ni Isteri suami ni best student belakang ni ah. Sandar kepada kita lah kita sandarkan semua itu kepada Allah Azza wa Jalla. Hadza min fadli Rabbi. Satu. Yang kedua dalam ayat ini juga yang bagi insan iza asabatu dharra apabila dia ditimpa kesusahan jangan cari itu ini kembalilah kepada Allah Azza wa Jalla. Ha, sebab itu kita tekan sangat-sangat para pelajar sekalian supaya kita sentiasa ingat kepada Allah, sentiasa bertawakal kepada Allah, jangan mudah-mudah nak cari benda lain jangan. Jangan duk ajar masyarakat ni panggil tu panggil ni, kan? Panggil jin, panggil syaitan, panggil lah. Allah Azza wa Jalla. Yang ketiga dalam ayat yang sama masih lagi dalam siri yang apa ni yang nombor 10 wujub tahkimil kitab wa sunnah wajib kita melaksanakan urusan arahan Allah azza wajalla dalam bab hukum hakam wa ila allahi turja'ul kembali kepada Allah taala segala hukum halal haram baik buruk kita kembali kepada Allah azza wajalla baiklah tamatlah kita 10 perkara Ee, perbincangan kita Ayat yang pertama Sehingga ayat yang keempat Dalam surah Tufatir nah, Saya Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta Astaghfiruka wa atubu ilaih Wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in Walhamdulillahi rabbil alamin